Hello dan selamat datang. Dalam kisah kali ini, di mana berlaku di tengah ribut yang dahsyat, sebuah kapal syarat muatan dan ratusan penumpang berdepan dengan bencana besar. Dalam kekacauan itu, seorang lelaki yang tenang melakukan sesuatu yang melampaui hukum alam. Ketika segala harapan hampir pudar, lelaki ini memberikan penyelesaian yang luar biasa, mencabar batasan iman dan kekuatan janji. Apakah yang berlaku seterusnya dalam cerita ini yang penuh dengan kebergantungan terhadap ilahi dan nilai sebenar integriti? Ikuti kisah hebat ini hingga kesudahannya. Sebuah kapal yang syarat dengan muatan dan bersama 200 orang, termasuk ahli perniagaan, berlepas dari sebuah pelabuhan di Mesir. Apabila kapal itu berada di tengah lautan, maka datanglah ribut petir dengan ombak yang kuat, membuat kapal itu terumbang-ambing dan hampir tenggelam. Berbagai usaha dibuat untuk menolakkan kapal itu dari dipukul ombak ribut. Namun semua usaha mereka sia-sia sahaja. Kesemua orang yang berada dalam kapal itu sangat cemas menunggu apa yang akan terjadi pada kapal dan diri mereka. Ketika semua orang berada dalam keadaan cemas, terdapat seorang lelaki yang tidak sedikit pun merasa cemas. Dia kelihatan tenang sambil berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian lelaki itu turun dari kapal yang sedang terumbang-ambing, berjalanlah di atas air, dan mengerjakan solat di atas air. Beberapa orang peniaga yang bersama-sama di dalam kapal itu melihat lelaki yang berjalan di atas air. Dia berkata, "Wahai wali Allah, tolonglah kami, janganlah tinggalkan kami." Lelaki itu tidak memandang ke arah orang yang memanggilnya. Para peniaga itu memanggil lagi, "Wahai wali Allah, tolonglah kami, jangan tinggalkan kami." Kemudian lelaki itu menoleh ke arah orang yang memanggil dengan berkata, "Apa hal?" Olah-olah lelaki itu tidak tahu apa. Peniaga itu berkata, "Wahai wali Allah, tidakkah kamu hendak mengambil berat tentang kapal yang hampir tenggelam ini?" Wali itu berkata, "Dekatkan dirimu kepada Allah." Para penumpang berkata, "Apa yang mesti kami buat?" Wali Allah itu berkata, "Tinggalkan semua hartamu, jiwamu akan selamat." Semua mereka sanggup meninggalkan harta mereka, asalkan jiwa mereka selamat. Kemudian mereka berkata, "Wahai wali Allah, kami akan membuang semua harta kami, asalkan jiwa kami semua selamat." Wali Allah itu berkata, "Turunlah kamu semua ke atas air dengan membaca bismillah." Dengan membaca bismillah, maka turunlah seorang demi seorang ke atas air dan berjalan menghampiri wali Allah yang sedang duduk di atas air sambil berzikir. Tidak berapa lama kemudian, kapal yang mempunyai muatan beratus ribu ringgit itu pun tenggelam ke dasar laut. Habislah kesemua barang-barang perniagaan yang mahal-mahal terbenam ke laut. Para penumpang tidak tahu apa yang hendak dibuat. Mereka berdiri di atas air sambil melihat kapal yang tenggelam itu. Salah seorang dari peniaga itu berkata, "Siapakah kamu, wahai wali Allah?" Wali Allah itu berkata, "Saya ialah Awais Al-Qarni." Peniaga itu berkata lagi, "Wahai wali Allah, sesungguhnya di dalam kapal yang tenggelam itu terdapat harta kepunyaan fakir miskin Madinah yang dihantar oleh seorang jutawan Mesir." Wali Allah itu berkata, "Kiranya Allah mengembalikan semua harta kamu, adakah kamu betul-betul akan membahagikannya kepada orang-orang miskin di Madinah?" Peniaga itu berkata, "Betul, saya tidak menipu ya wali Allah." Setelah wali itu mendengar pengakuan dari peniaga itu, maka dia pun mengerjakan solat 2 rakaat di atas air. Kemudian dia memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar kapal itu ditimbulkan semula bersama-sama hartanya. Tidak berapa lama kemudian, kapal itu timbul sedikit demi sedikit sehingga terapung di atas air. Kesemua barang perniagaan dan lain-lain tetap seperti asal. Tiada yang kurang. Setelah itu naiklah kesemua penumpang ke atas kapal itu dan meneruskan pelayaran ke tempat yang dituju. Apabila sampai di Madinah, peniaga yang berjanji dengan wali Allah itu terus menunaikan janjinya dengan membagi-bagikan harta kepada semua fakir miskin di Madinah, hingga tidak seorang pun yang tertinggal. Moral dari cerita ini adalah keimanan dan ketulusan hati dalam menghadapi kesulitan dapat membawa kepada pertolongan dan penyelesaian yang tidak disangka. Jika menghadapi situasi yang sangat genting dan hilang harapan, orang yang benar-benar taat dan dekat dengan Allah dapat memberikan petunjuk dan bantuan yang luar biasa. Selain itu, janji untuk membantu golongan yang memerlukan. Kesungguhan dalam melaksanakan janji tersebut merupakan sesuatu yang sangat dihargai dan boleh membawa kepada keberkatan dan kejayaan.